Dunia ni tempat ujian. Dunia ni tempat main-main. Dunia ni tempat tipu daya. Inilah yang dikatakan dunia. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Wa mal hayatu dunya illa la'ibun wa lahwun. Banyaknya ayat tentang dunia. Wala nabluwannakum bisyai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wat thamarat. Ini dunia ni. Dunia adalah tempat masalah. Selesai satu masalah, mai masalah lain pula. Pula selesai masalah yang ni, mai masalah ni pula. Mana tempat tak ada masalah? Syurga. Sebab tu target kita syurga. Bukan target kita dunia ni. Dunia ni apa ada tuan-tuan ni? Tempat kita buat ibadat ni. Tempat kita diuji saya. Yang kita betul-betul target kebahagiaan kita dalam syurga. Sebab itu bila kita dah duduk dalam dunia, kita tak dapat lari daripada masalah. Kita tak boleh lari daripada percubaan. Kita tak boleh lari daripada apa benda pun yang menjadikan kita ini kadang-kadang sedih, kadang-kadang gundah, kadang-kadang gelisah. Takkan dapat lari.